daripada my phone valley, saya dekat pusat sumber sekolah sekarang ni, tunggu student. Sebab hari ni saya ada bengkel dengan diorang. Diorang nak peperiksaan akhir tahun ni, jadi kita kena bagi parti tubi yang banyak. Alright, bukan nak cerita satu, kita nak cerita tentang Nokia 2720 Flip. Saya nak unboxing hari ni. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Buka elok-elok. Ha. Itu dia. Dalam plastik. Alright. Menggamit nostalgia lalu. Okay, ada kamera. Okay, untuk kat sini dia ada LCD depan ni. Yang ni rasa tunjuk jam je. Biasalah, handphone lama-lama kan. Terbuka, ada keypad. Keypad ni yang best ni. Lepas tu dia ada kamera, ada flash. Sebelah ni button untuk Google Assistant. Sebelah sini ada volume up and volume down. Okay. Dia tak pasang lagi bateri dia. Kat dalam ni ada stiker MCMC ya. Jadi ini bukan clone punya lah. Memang original punya. Okay, yang bawa masuk ni adalah company Avax. Avax. Okay, kita tengok apa lagi ada dalam ni. Saya risau tiba-tiba ada orang datang masuk ni. Okey, ada earphone. Bateri. Dia bagi bateri kecil je 1500 mAh. Apa lagi yang dia bagi? Kita buka. Dia punya packaging ni macam itulah iPhone 5C zaman dulu-dulu yang banyak color tu. Dan charger. Charger dia. Macam ni. Micro USB. Alright. Sorry lah, saya pakai yang tu biasa je sekarang. Kita cuba masuk dulu. Kalau ikutkan supplier saya kata, saya kena charge dulu bateri, takut tak ada kan. Okay, tuah Kai OS. Saya rakam ni pakai kamera depan. Jadi kamera depan iPhone 6S Plus saya. Bukan iPhone saya, iPhone anak saya. Okay, ada keluar lambang Nokia. Nampak. Oops. Entire. Saya nak pakaikan di balik casing dia. Klasiknya bunyi. Hello. Okay. Dia nak start tak apa, lambat ni. Okay, dia bukan pakai Android biasa. Tak boleh nak bangga-banggakan sangat dengan Android 9, Android 10 pun semua. Dia pakai Kai OS. Okay, dia ada bahasa Inggeris US sekarang. Button. Okay, kita pakai yang ni je lah. English biasa. Select keyboard. Kita pakai ni je lah. Yang standard saja. Next. Okay. Kita skip dulu untuk network. Time zone kita. Date dia 2017. Sekarang ni tarikh 26 hari bulan 9. 2019. Sekarang jam saya menunjukkan 8. Seronok lah. Dia rasa seronok pegang button ni. Tak boleh nak digambarkan. Time zone kita tukar ke KL.
Kuala Lumpur. Okay, kita next. Accept. Skip. Okay, accept. Dia suruh masukkan memory card. Dia pakai memory card micro USB, micro USB biasa yang kecil tu. Okay. So far so good. Kamera. KaiOS uses GPS. Allowkan saja. Welcome to camera. Press left and right key to switch between photo and video mode. Oh, boleh buat video juga eh. Okay, boleh buat gambar. Saya happy. Itulah. Okay, kita tengok apa yang ada kat sini. Ada call log. Ada contact. Store assistant. YouTube map. Ah, snake. Snake eh. Okay, WhatsApp. Facebook, camera, gallery, video, message, Google, browser, email, Twitter, music, radio. Ha, tak payah susah-susah install. Okay, dan setting dia. File manager buat ada calendar, note calculator, voice recorder, unit converter, inci ke sentimeter. Budak-budak saya ni, tak payah susah-susah saya nak ni. Okay, ada game, Danger Dash. Real Football Runner. Kalau nak ML memang tak ada lah. Siberian Strike. Itu sahaja. Okay, saya nak tengok kat. Kejap. Mana setting? Okay, setting. Oh, ada airplane mode. Mobile data and network. Oh, saya kena masukkan SIM card. Nak confirmkan boleh hotspot ke tak. Bluetooth. SIM manager, internet sharing. Wah, ada internet sharing. Okay. Itu untuk connectivity. Oh, ada connectivity saja setting dia. Oh, okay. Sound, display, search. Language, okay, boleh. Okay, device information. Okay, ni adalah model Nokia 2720. Jangan confuse eh, 2720 ada banyak. Ada 2720E. Yang tu murah, 100 lebih pun boleh dapat. Tapi tak sure boleh WhatsApp ke tak. Okay, software yang dia guna KaiOS 2.5.2. Dia ada software update, feedback, link information. Nah, itu sahaja. More information. Hardware dia pakai Qcom, email, bill number. Itu sahaja. Kalau nak cari Android apa semua tak ada lah. Sebab OS dia pun tak sama. Okay. Apa-apa nanti I cerita lagi. Bateri dia pun dah nak habis. Bolehlah saya cas kejap. Sekejap lagi. Buat sementara ni saya pakai handphone. Nak kaya je. Okay. Tu nampak ada jam. Tapi ya tu lah. Saya tak boleh nak connectkan dengan smartwatch lagi. Okay. Bukan smartwatch lah. Mi Band 4 saya. Alright, itu sahaja untuk Nokia 2720 daripada Adila. Saya daripada My Phone Very. Bye.